Seramai 14,253 permohonan di Kelantan telah diluluskan di bawah program peranti Siswa Keluarga Malaysia Pelajar IPT. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad berkata jumlah itu mewakili 71% daripada 20,080 permohonan pelajar dari Universiti Awam, Politeknik, Kolej Komuniti dan IPTS di Kelantan yang diterima sehingga Rabu lalu. Pengagihan peranti siswa di IPT kini telah mencapai 32% daripada jumlah yang telah diluluskan. Dan saya telah meminta supaya proses kelulusan dan pengagihan itu dibuat dengan kadar sesegera yang boleh. Saya tak mahu anak-anak menanti, menunggu lama untuk mendapatkan peranti siswa ini. Kepada anak-anak mahasiswa sekalian, apabila dah dapat peranti tersebut, kita manfaatkanlah peranti tersebut. Datuk Seri Dr. Noraini turut menyempurnakan Majlis Pelancaran Program Kembara Keluarga Simpan SSPN tahun 2022 peringkat negeri Kelantan penyampaian sumbangan akaun simpan SSPN Prime. Program bertujuan membantu pelajar asnaf daripada aspek pendidikan serta galakan membentuk kesedaran penabungan sebagai jaminan masa depan.